pertama berkenaan dengan tangkapan mercun yang telah dibuat oleh MPV IPD Perak Tengah pada petang semalam, iaitu lebih kurang pada pukul 12.45 petang. Dua kereta peronda MPV kita ketika membuat rondaan di Kampung Gajah, dua kenderaan tersebut telah menahan sebuah kereta yang dinaiki oleh satu lelaki Melayu berumur 43 tahun yang bekerja sebagai penyedia perkhidmatan membaiki alat mesin basuh. Apabila diperiksa, kita telah menjumpai pelbagai jenis mercun yang dilarang, yang mana kita percaya digunakan untuk sambutan hari raya. So, lelaki ini telah kita tahan dan kita tangkap dan merampas kesemua bahan larangan ini, yang seperti mana tuan-tuan boleh nampak di hadapan saya ini, yang dianggarkan berjumlah RM2,000. Dalam kes ini, sebenarnya saya ingin menarik perhatian tuan-tuan bahawa menjelang Ramadan ini, menjelang bulan puasa, menjelang hari raya ini, akan banyak lagi mereka yang ingin mengambil kesempatan untuk menambah duit poket bagi menampung perbelanjaan hari raya. Sebab itu saya ingin menasihatkan orang ramai, terutamanya penduduk di kawasan sekitar Perak Tengah ini, untuk tidak memiliki, membeli ataupun menjual apa juga jenis mercun yang diharamkan oleh Kerajaan Malaysia.